Riz, kau berminat nak jadi usahawan? Berminat juga nak jadi usahawan macam Riz Putri. Tapi kau tahu tak apa maksud usahawan? Oh, usahawan yang aku tahu maksudnya seorang pengusaha yang menguruskan sesebuah syarikat dengan menjual barang-barang niaga secara besar-besaran dan mendapat untung yang tinggi. Oh, itu ke maksudnya? Oh. Makin minat lah aku nak jadi usahawan. Apa kata kita satu homeroom jadi usahawan yang berjaya? Oh, idea yang bagus. Tapi kita nak jual apa? Apa kata kita tanya ahli homeroom yang lain dulu? Oh, maksudnya kau nak ajak buat pembincangan lah? Jom. Jom. Okay, jom kita lihat situasi di pasar ini. Sekarang kita akan melihat situasi penjualan air. Okey, sekarang mari kita lihat situasi semasa menjadualan. Okey, kesimpulannya, setiap individu perlulah merebut segala peluang yang ada di depan mata. Seperti contohnya, seperti yang hormat kami telah lakukan, seperti penjualan air, penjualan donat dan penjualan di pasaria. Kita juga boleh menjadikan Datuk Liu Syukri sebagai contoh teladan kita dalam keusahawanan ini kerana dia mempunyai semangat yang tinggi dalam keusahawanan. Contohnya, dia bermula daripada jualan di pasar tapi kini beliau telah mempunyai jutaan ringgit. Okey, bakal tu berpatah, di mana ada kemahuan di situ ada jalan. Sekian, terima kasih.